هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. Kita orang Islam bergembira kerana 10 hari bulan Muharram ialah kesyukuran di atas kemenangan Musa alaihissalam ke atas Fir'aun. Tetapi datang Syiah, dia jadikan 10 hari bulan Muharram sebagai hari bersedih, sebagai hari berkabung, sebagai hari meratap. Kononnya kematian Husin di Karbala yang mereka gagal menyelamatkan Sayyidina Husin. Tuan-tuan sekalian, saya nak tanya pada malam ini, kalaulah kita tahu meratap memang diharamkan, tapi kita kata kalaulah meratap itu dibolehkan, yang mana lebih layak untuk kita meratap, Sayyidina Husin ataupun kematian Sayyidina Ali ayah dia sendiri? Sayyidina Husin ataupun pembunuhan Sayyidina Uthman, Khalifah Islam nombor 3? Kalau kita dibenarkan meratap, yang mana lebih layak untuk kita meratap, Sayyidina Husin di Karbala ataupun Umar Al-Khattab oleh Abu Lu'lu'ah? Golongan Syiah ada antara contoh, tuan dan sekalian, dikubur di makam Abu Lu'lu'ah. Dia tulis di khat di atas makam Abu Lu'lu'ah, kubur Abu Lu'lu'ah, dia tulis Baba Syuja'uddin, bapa kepada perwira agama. Siapa yang kata ni? Golongan Syiah. Siapa dia? Abu Lu'lu'ah, pembunuh Umar Al-Khattab. Sehinggalah OIC membuat bantahan di atas perayaan yang dibuat oleh golongan Syiah di kubur Abu Lu'lu'ah. Barulah Iran menutup makam tersebut, menutup kubur tersebut. Walaupun kita mendapat maklumat bahawa mereka masih lagi buka apa ni, kubur tersebut secara sembunyi-sembunyi, tetapi secara besar-besarannya mereka telah berhenti daripada membuat perayaan di kubur Abu Lu'lu'ah.